Assalamualaikum anak-anak. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada hari ini untuk membincangkan pelajaran kita, insya-Allah. Okey. Cara dimurahkan rezeki oleh Allah. Pastinya ada kaitan dengan tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Okey, mari kita lihat sama-sama. Okey, kita masih lagi dalam pelajaran yang pertama, iaitu adab menziarahi orang sakit. Okey. Tapi kita akan masuk dua unit yang terakhir dalam tajuk ini. Unit terakhir yang pertama adalah fadilat. Fadilat beradab ketika menziarahi orang sakit. Apa maksud fadilat? Fadilat ini adalah kesan baik, kelebihan, keistimewaan yang kita akan dapat kalau kita ini mengamalkan adab-adab bila kita ziarah orang sakit. Macam dalam pelajaran minggu-minggu sebelum ini, kita dah belajar apa dia adab-adab ketika ziarah orang sakit. Antara contoh dia, kita hendaklah memilih masa yang sesuai, memendekkan waktu ziarah, kita mesti memberikan kata-kata yang baik, menggunakan kata-kata yang baik. Jadi apabila kita mengamalkan adab-adab yang disebutkan tadi, termasuklah yang kamu telah pelajari dalam kelas sebelum ini, apa dia keistimewaan yang kita akan perolehi. Jadi kita tengok sama-sama. Okey, yang pertama adalah disukai oleh Allah dan Rasul. Jadinya bila kita buat benda baik, pastinya amalan itu membawa kepada cinta kita kepada Allah dan Rasul, dan secara tidak langsung amalan itu juga disukai oleh Allah dan Rasul. Okay, bila kita tengok nombor 2, secara tidak langsung dan justru itu apabila kita buat benda-benda yang disukai Allah, Allah pasti akan ganjarkan kita dengan pahala. Kenapa penting pahala ini anak-anak murid sekalian? Kerana pada hari kiamat nanti amalan kita akan ditimbang. Okay, jadinya amalan-amalan baik ini akan memberatkan timbangan pahala kita. Jadi bila timbangan pahala kita lagi besar, lagi berat daripada timbangan dosa kita, insya-Allah itu adalah antara jalan untuk kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baiklah. Fadilat yang ketiga adalah dapat mendoakan kesembuhan orang yang sedang sakit. Itu adalah fadilat, kelebihan yang kita dapat bila kita beradab ketika ziarah orang sakit, kan. Bila kita datang orang sakit, kita berpeluang untuk mendoakan kesembuhan dia. Macam kita belajar minggu yang sudah. Okey, semua baca doa dengan sangat bagus, sangat baik. Jadinya doa itu dapat dimanfaatkan kepada orang yang sakit dan juga diri kita. Okey, fadilat yang keempat adalah dimurahkan rezeki oleh Allah. Bila kita buat benda baik, okey, sebagai contoh bila kita pergi ziarah orang sakit, kita boleh bawa buah tangan untuk dia sebagai contoh. Jadinya bila kita bersedekah kepada orang, Allah akan murahkan rezeki kita. Okey, itu adalah contoh. Okey, fadilat yang seterusnya, mari kita tengok sama-sama. Mengeratkan hubungan silaturahim. Silaturahim ini adalah perkataan bahasa Arab. Apa maksud silaturahim? Silaturahim ini adalah ikatan kasih sayang. Jadi bila kita pergi ziarah orang sakit, secara tidak langsung hubungan kita dengan orang yang kita ziarah itu akan bertambah erat. Okey, yang seterusnya menggembirakan pesakit. So, bila kita pergi ziarah orang sakit dengan adab-adab yang betul, dengan adab-adab yang baik, secara tidak langsung kita akan gembirakan hati pesakit. Dan bila kita gembirakan hati pesakit, benda itu akan memberi semangat kepada pesakit. Itu adalah fadilat yang terakhir. Kita bagi semangat kepada orang sakit supaya orang sakit dapat motivasi dalaman dia, perasaan dalaman dia yang kuat untuk kembali sembuh seperti biasa. Okey. Jadinya kita pergi kepada unit yang betul-betul terakhir, iaitu akibat. Tadi fadilat, sekarang ini akibat. Akibat dengan fadilat ada beza tak? Ya, sangat berbeza. Fadilat ini adalah kesan baik, tapi akibat pula adalah maksud dia kesan tidak baik. Okey, kesan yang tidak baik yang kita kena tanggung bila kita tidak mengamalkan adab apabila kita pergi ziarah orang sakit. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, tidak disukai oleh Allah dan Rasul. Bila kita tidak beradab, bila kita mengamalkan benda-benda yang tidak baik di tempat yang sepatutnya, secara tidak langsung kita mengundang kemarahan Allah, mengundang ketidaksukaan, kemurkaan Allah. Jadinya kalau tak nak, kita tidak bolehlah tidak beradab. Okay, itu adalah akibat yang pertama. Akibat yang kedua, tidak mendapat rahmat Allah. Rahmat ini apa? Rahmat ini kasih sayang. Bila kita buat benda yang tidak disukai oleh Allah dan Rasul, okey, kita tidak akan dapat rahmat, iaitu kasih sayang daripada Allah. Na'udzubillah min zalik. Jadi kalau tak nak benda itu berlaku, kita tak bolehlah tidak beradab. Kita mesti mengamalkan adab yang betul. Yang ketiga, menyusahkan hati pesakit. Bila kita pergi ziarah orang sakit, dialah dalam keadaan sakit dan kita tidak mengamalkan adab yang betul,
okay, kita akan menyusahkan hati pesakit tersebut. Dan yang terakhir sekali adalah menggores hati keluarga pesakit. Kita pergi ziarah orang sakit tapi kita tidak amalkan benda yang baik, benda yang betul. Kita tak jaga kita punya percakapan, kita jaga kita punya perbuatan. Jadinya secara tidak langsung perbuatan dan percakapan kita itu akan menggores hati pesakit dan juga hati perasaan keluarga pesakit. Jadi itu adalah pelajaran kita untuk minggu ini. Saya harap semua orang boleh faham. Dan setelah kamu selesai nonton video ini, saya minta kamu pergi dekat ruangan komen di bawah, komen nama dan kelas kamu, dan buat tugasan yang saya akan berikan dalam kita punya grup WhatsApp. Okey, setakat itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita akan berjumpa di lain waktu. Sekian.